Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So, hari ini kita nak bincang tentang physical properties yang pertama iaitu boiling point. Okay. Sebelum kita tengok perbincangan, kita nak tahu dulu apa dia boiling point ni. Okay. Boiling point ni adalah macam mana satu compound dalam fasa liquid nak jadi gas. Of course lah, untuk dia boil, kita kena overcome the attractive forces. Okay. Contohnya macam ni, faktor yang pertama yang akan mempengaruhi boiling point adalah intermolecular forces. Faktor yang kedua kita kena consider adalah dia punya molecular weight, dia plus minus lah molecular weight ni. Dan faktor yang ketiga adalah surface area. Okay, so intermolecular forces ni kita pernah belajar dahulu, paling kuat adalah hydrogen bond. Yang kedua adalah dipole-dipole, yang ketiga adalah London dispersion forces. Kedua-dua ni kita boleh namakan dia sebagai van der Waal forces. Okey. So molecular weight ni biasanya kita plus minus, kita based on the number of carbon. Dan surface area macam saya pernah terangkan dahulu, kalau molekul tu macam butin. Ya, sorry, pentin lah senang. Okey, kalau molekul pentin dengan molekul pentin. So, dia punya contact area dia sebesar ini. So, untuk kita boilkan dia, we have to overcome all the attraction here. Tapi kalau dia adalah 2 methyl, contohnya CH3, CH3. With another CH3, 2-methylpropene for example. So, strong attractionnya dekat sini. Yang ini dah lemah sedikit because of the gap between each particle. That's why dia punya surface area dekat sini lebih rendah berbanding surface area di kawasan ini lebih rendah berbanding dengan sini. And of course, boiling point of pentane ni akan lebih tinggi berbanding yang ini. Penting tak boleh, kita kena ambil butin baru dia setara. Sebab bilangan carbon dia sama-sama 4. Okay. Alright, now look at the first example. Arrange the compound in order of increasing boiling point. Okay. So, kita tengok pentin, butin, 2-methylpropene. Semuanya mempunyai functional group yang sama. Semuanya adalah alkene. So, intermolecular forces dia sama sebab semuanya adalah London forces. So, apa yang kita boleh buat adalah, now kita tak boleh nak bezakan dari segi faktor pertama. Tengok faktor yang kedua iaitu molecular weight. So, pentane consists of 5 carbon, butane consists of 4 carbon, 2-methylpropene. Kalau you tak sure, then you can draw the structure. In total, we have 4 carbon. So, kita dapati ini 1, 5, yang ini 4 carbon. So, of course lah, dari segi molecular weight, pentane lebih tinggi berbanding lagi 2. Of course, kita boleh simpulkan boiling point pentane lebih tinggi berbanding lagi 2 lagi. So, macam mana kita nak tulis? Boleh tulis pentane has the highest boiling point because okay, this is the first point. Okay. Then ayat yang kedua, both butane and have
But, okay. Larger or greater. Does Putin required more energy to overcome the attraction between molecules lama? Is greater than 2 meter. Okay, oleh kerana diminta kita arrange, so kita tulis the boiling point untuk is, so paling rendah siapa? Rendah daripada butin, rendah daripada pentin. Okey, so ini adalah cara untuk kita menjawab soalan. So contoh ni, faktor intermolecular forces tidak boleh membezakan. Tapi faktor molecular weight dan surface area membezakan. That's why susunan dia at the end jadi 2-methylpropane, 2-butin dan pentin. Okey, cara pertama, kita guna tanda less than. Pelajar juga boleh tulis dengan kaedah yang kedua. Sorry. Okay. Dengan kaedah yang kedua di mana pelajar tulis begini. 2-methylpropane, koma, butin, koma, pentin. Then dia buat arrow, dia tulis boiling point increase. Okey, oleh kerana soalan cakap increasing ya. Apa yang pelajar tak boleh tulis? Tak boleh tulis begini. Walaupun susunan ni betul, pentin lebih tinggi daripada butin, lebih tinggi daripada 2-methylpropane, susunannya betul, tapi dari segi menjawab soalannya salah. Sebab soalan minta kita arrange increasing order. Susunan ini menunjukkan you arrange decreasing order. Okay, so setakat itu dulu, nanti kita sambung pula untuk molekul yang lain. Okay, Assalamualaikum.